Kerajaan Negeri Sabah memperuntukkan RM15 juta bagi pemberian komputer riba kepada pelajar kurang berkemampuan menerusi program bantuan ihsan komputer. Ketua Menterinya Dato' Haji Jinor berkata fasa pertama program itu akan membabitkan pelajar yang menduduki peperiksaan Sijil Peperiksaan Malaysia SPM, Sijil Tinggi Pelajaran Malaysia STPM dan Sijil Tinggi Agama Malaysia STEM tahun ini. Dalam satu kenyataan, beliau berkata fasa itu yang bermula 19 Julai hingga 18 Oktober depan akan membabitkan pemberian 10,000 komputer riba. Tambahnya, 9,842 pelajar terbabit adalah dari Sekolah Menengah Kebangsaan dan Sekolah Menengah Jenis Kebangsaan, manakala 158 pelajar lagi dari Sekolah Menengah Agama Negeri. Jelasnya, Kementerian Tugas-Tugas Khas Sabah akan bertanggungjawab menyediakan senarai pelajar mengikut kriteria ditetapkan dengan kerjasama Jabatan Pendidikan Negeri. Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi Negeri pula akan mengenal pasti komputer riba yang sesuai untuk diagih kepada pelajar. Dato' Haji Ji berkata usaha kerajaan negeri itu diharap akan membantu pelajar kurang mampu agar tidak tercicir dalam pelaksanaan pengajaran dan pembelajaran di rumah PDPR.